Beralih ke perlawanan Liga Perdana malam tadi, TT merampas kedudukan pendahulu Liga selepas menang 2-1 ke atas DRB Highcom. TT melonjak ke tangga teratas hanya dibezakan dengan jumlah jaringan berbanding Pulau Pinang walaupun berkongsi 14 mata. Penyerang import T-Team Farhod Tajiev muncul wira The Titans apabila meledak 2 gol di minit ke-41 dan 71 perlawanan. Manakala tuan rumah berjaya menjaringkan gol sagu hati di penghujung permainan. Kedudukan dijangka berubah andai Pulau Pinang melakar kemenangan ke atas NS Matrix di Paroi malam ini. Di Kota Kinabalu, tuan rumah Sabah hanya mampu seri apabila terikat satu sama dengan PKNS. Rhinos terlebih dahulu di depan apabila pemain importnya Imon Zaid mencatat nama selaku penjaring di minit ke-15. Asakan bertali arus, Sabah bagaimanapun gagal menambah gol apabila setiap percubaan dikawal pertahanan pelawat. Sabah tergamam seketika apabila Pedro Henrique menyamakan kedudukan di minit ke-76. Biarpun menggandakan asakan, kedudukan satu sama kekal hingga tamat perlawanan. Keputusan seri ini menyaksikan Sabah turun satu anak tangga ke kedudukan ketiga liga dengan 13 mata selepas 7 perlawanan. Dalam satu lagi perlawanan, Kuala Lumpur turut mencatat kemenangan kedua musim ini selepas menewaskan KLSPA 1-0. Di Stadium MBPJ petang semalam, kedua-dua pasukan bermula hambar dengan tiada sebarang percubaan berbahaya dilakukan pada babak pertama. Walaupun KLSPA dilihat menguasai permainan, Kuala Lumpur lebih bernasib baik apabila serangan balas pada minit ke-70 menghasilkan gol tunggal perlawanan. Masuk Kalesone muncul wira skuad ibu kota apabila menanduk masuk hantaran Benedict Martin. Di Shah Alam, tuan rumah UITM FC melakar kemenangan 3-2 ke atas Kuantan FA. UITM yang menguasai perlawanan sebaik whistle ditiup hanya memerlukan 16 minit untuk membuka tirai gol. Pemain import tuan rumah Abdi Kasim Sadalah bijak melepasi perangkap offside sebelum melepaskan sepakan lambung untuk meletakkan UITM FC di depan 1-0. Lions Troop terus mencipta beberapa peluang untuk melebarkan kedudukan. Usaha itu sekali lagi berhasil pada minit ke-40. Hantaran Raslam Khan Abdul Rashid tepat ke kaki Dau Bakari untuk UITM FC selesa dengan 2 gol tanpa balas selepas tamat babak pertama. Tuan rumah terus garang mencipta gol dan hampir menjadikan kedudukan 3-0. Namun gerakan solo Raslam Khan bagaimanapun dinafikan jutana. Kuantan FA terus malang apabila menghadiahkan sepakan penalti kepada tuan rumah selepas jutana mengasari Muhammad Nur Salam Zainal Abidin sekaligus dibuang padang di minit ke-70. Dau Bakari mudah menjadikan kedudukan 3-0 untuk Lions. 10 minit terakhir, Kuantan FA menghukum kealpaan tuan rumah apabila bangkit dengan 2 gol. Pelawat berjaya memperoleh gol pertama hasil sepakan penalti yang disempurnakan Milan Purovic di minit ke-83. 4 minit berselang, pemain gantian Fabrice Noel merapatkan jurang apabila meledak gol kedua pelawat. Namun, ia sudah terlambat apabila kedudukan 3-2 memihak UITM FC kekal hingga tamat perlawanan. Last 2 game ni boleh insyaAllah. Tapi itulah, jangan puas hati dengan apa yang awak dah ada lah. Kalau dah leading 3, awak dah macam dah puas hati sambil lewa. Itu opponent ambil kesempatan menjaringkan gol. Itu je. Agak-agak budak player lebih matang lah. Ini first, dia baru 2 hari training dengan kita. Jadi ini first game dia main. Jadi first combination. Tapi apapun, setakat ni saya puas hati dia punya contribution.